Hey yo, apa khabar Malaysia? Selamat kembali ke Minggu Baru di Embas bersama saya, Sean Lee. I hope you guys are doing good. Harap-harap korang tak ada Monday Blues lah. Kalau ada Monday Blues, jangan risau. Embas ada di sini untuk anda semua. Hey, recently, kita dapat interview bersama dengan kakak kepada Bel Ngazri, Darling Ngazri. Sebenarnya, kita pun dah lama tak tengok dia muncul dekat TV. Kita orang pun dah rindu kat dia. Tapi tahu-tahu rupanya, sekarang dia banyak libatkan diri di belakang tabir. Oh, kalau kau nak tahu interview yang lanjut, interview yang in-depth sikit, jom kita bersama dengan Darling Ngazri. Let's go. Go darling, I love you. Go baby. Saya tahu akak pun dah ke belakang tabir kan. Tak terfikirkan untuk kembali ke hadapan tabir pula selepas ni? Ada kau nak tengok saya? Ada, mesti ada peminat-peminat yang tunggu. Eh, bila nak keluar lagi? Sebenarnya dah lama tak berlakon. Tapi baru-baru ni, saya ada berlakon satu drama. Sebenarnya itu pun saya menggantikan artis tu. Lagi dua hari nak syuting, tak boleh masuk set juga. So, last kali dia direct tadi, why don't you berlakon? Sebenarnya, you pun ada peminat. Orang pun nak tengok you. Saya tak terfikir langsung sebenarnya yang sebab dah lama tak berlakon. Tak terfikir pun nak berlakon balik. Okeylah, kita jangan pening kepala. Okey, saya masuk set, saya berlakon. So, saya rasa selepas 10 tahun, itulah kemunculan yang terkini. So, quite happy. Tapi dapat lagi watak-watak yang macam gede-gede. Macam tu kan, waktu-waktu dah lama dah saya tinggalkan. Diorang nampak saya je nak bagi karakter macam tu. Macam okeylah, boleh je. Apa-apa karakter pun boleh je. Kenapa pun berlakon kan, why not? Kata bila dah sekali keluar tu, tak ada ke rasa nak keluar balik lepas ni? Sebenarnya jadi producer ni banyak kerja. Masa tu agak kekang lah. Satu dengan anaknya, dengan family. Lepas tu dengan masa pengurusan tu banyak. Saya cuba bahagikan masa lah. Tapi mungkin tak sekerap dulu lah yang kita berlakon back to back kan. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada peminat saya di luar sana. Satu keluarga lah, maknanya peminat Bell and saya. Dan saya harap anda semua, peminat-peminat di luar sana, dapat sokong karya terbaru kami, iaitu Jemputan ke Neraka. InsyaAllah akan menemui anda. Alright gang, that's all for today. Sebelum korang pergi, saya nak ingatkan pada korang, jangan lupa saksikan stream langsung Chief Discount Officer 2.0 bersama dengan host Wafi dan Fira Fendi bersama dengan artis jemputan seperti Naim Daniel, Nana Shimi dan banyak lagi guys. Setiap hari Khamis, jam 9 malam, hanya di Last Life. Jangan lepaskan peluang ini untuk dapatkan tawaran diskaun CDO sehingga 50%, penghantaran percuma dan banyak lagi voucher menanti anda semua. So jangan lupa tau. Please take care, stay safe. Kita jumpa lagi di episod lain di Embas. I love you guys. Opa, sarang, hey. Bye.